Tuh. Siapa aku kena main juga? Kena main lah. Dua orang aku nak. Aku main deep nak. Ha? Main dia? Apa yang kau rasa kau nak main, kau main? Okay. Kau nak main deep, kau main deep? Sayat. Okay. Roy main itu, kau main apa? Oh, diikut kau punya. Diikut kau punya. Depan ni. Depan ni. Dia marah. Sambung belakang. Bagi. Aduh. Bagi marah. Yes. Yes sir. Tak apa. Relax. Terbaik. Si Furoi. Tak apa. Relax. Oh, lucu. Aduh. Ada. Standby. Tangguk, Tewan. Sorry, ya, Tewan. Kau berhenti bot. Tak boleh. Okay. Terbaik. Si Furoi dengan aksi dia. Tomania. Lawa baju bang. Mantap. Lawa baju bang. Terima kasih. Oh, tu dia. Tewan. Tengok. Tewan, nah, kau pegang ni. Boleh eh? Tak, kau payah nak tangguk pasal mana? Kau jauh pada Roy. Nah, kau pegang kamera. Jaga, maintain lah. Maintain. Okay. Tak nampak lah. Tak apa, kau maintain. Tak apa. Maintain. Toman Sienar. Seeloknya Sienar dekat sikit dengan anak. Biar dia mudah cari anak tu balik. Sienar for future. Pastikan dia sentiasa kuat. Okay. Terbaik, mantap. Tewan. Mantap.